Dari pandangan belakang, wow, nampak lain lah. Salutasi geng hobby-hobby semua dan selamat datang ke Toyama23 Hobby Channel. Dan di episod ini, satu episod Hobby Head, kita akan follow up kepada video spekulasi Real Grade Hi Nu dan High Grade Nightingale. Bandai mengeluarkan beberapa gambar baru dan menjawab beberapa spekulasi saya. Dalam video ini, kita akan mengkaji gambar baru dan membandingkannya dengan yang lama. Dan melihat di mana spekulasi video lama saya betul atau salah. Yang salah, terutamanya, saya memanggilnya biru kerana ketepatan warna komputer saya lari pada masa itu. Sebenarnya, ia ungu dalam gambar ini. Tetapi dalam gambar yang baru, ia biru pula dengan ungu muda. Saya putus asa lah terhadap apa warnanya yang tepat. Ini ingatkan saya tentang kompleks warna Sinanju-Stein. Kita tidak pasti warna tepatnya sehingga melihat kitnya. Tetapi sebelum saya menjadi gila, saya hanya akan kata, saya harap warnanya biru. Saya menyatakan bahawa bahagian-bahagiannya dibentuk dengan warna yang tepat dan bukan stiker. Saya tidak yakin pada masa itu, tetapi selepas penerbitan video itu, saya mendapat tahu bahawa perisai Hi Nu Gundam Master Grade yang pertama, walaupun nampak macam ini, bukan stiker. Dan untuk mendapatkan corak dazzle camouflage ini, ia diperbuat dengan part-part yang dibentuk dengan warna tersebut. Jika mereka dapat melakukannya pada tahun 2007, sudah pastilah mereka dapat melakukannya hari ini, kan? Saya menyebutkan inner frame dia sama. Ketika itu, saya lupa bahawa Hi Nu tidak setinggi Nu Gundam. Dan saya bergantung pada fakta Master Grade Hi Nu menggunakan banyak inner frame yang sama dengan Nu Gundam. Saya juga memanggilnya burung merak kerana funnels dia bercorak seperti bulu burung merak. Tetapi kebetulannya Hi Nu Gundam ini adalah burung angsa. Saya pasti kit ini akan menjadi real grade yang gempak atau real grade baru yang terhangat. Sekarang mari kita bandingkan gambar pertama dengan yang lebih baru. Selain satu pandang ke arah kita, yang menarik perhatian saya adalah warna emas yang mereka guna. Ini mungkin saturasi warna atau bandai pilih untuk menggunakan warna emas yang lebih cerah. Saya harap warna emas yang lebih cerah. Juga melihat bahagian pinggan dia buka seperti ini, mirip real grade Nu. Jadi saya pasti inner frame dalam dia sama untuk bahagian perut. Kalau tidak sama, saya harapkan ia cukup ketat dan kuat untuk support sayap dia. Bahagian belakang. Selain dari penambahan bazooka, apa yang menarik adalah apabila anda membandingkannya dengan gambar yang lebih lama, warnanya terbalik. Fikir itu bermaksud sesuatu? Komen di bawah. Saya baru perasan saja. Tak tahu apa maksudnya. Bukan masalah besar. Saya harap bahagian sayap ini dengan bahagian sayap kiri dia adalah seragam. Jika ia adalah warna untuk sayap kanan, sebelah kiri harus bertentangan kerana ia akan mengganggu mereka yang ada OCD. Perbezaan terpenting bagi saya adalah ini. Nampaknya kita akan mendapat lebih banyak detail tambahan. Seterusnya, pose terbang. Nampak sama, tetapi perbezaannya ini. Skirt depan ada tambahan detail. Juga kita lihat part sayap ini boleh alih untuk membuka sayapnya lebih jauh. Itu saja untuk perbandingan. Apa yang kita dapati daripada gambar baru yang lain? Mari kita lihat. Kita lihat skirt depan boleh dibelahkan untuk memberi lebih artikulasi kepada kaki. Lihat bahagian sayap, nampaknya sekarang ia seragam. Maksudnya orang yang OCD macam saya boleh rehatlah. Kita akan dapat 3 funnels yang bentuk sama dan 3 lagi yang berbentuk lawan dari funnel awal ini. Kiri dan kanan lain. Saya baru perhatikan bahagian ekor ini di belakang kepalanya boleh buka. Lebih banyak gimmick.
efek saber dia biru, setia kepada desain asli. Dan juga kepala burung itu boleh digerakkan. Saya takut bahagian itu tidak boleh angkat sistem heavy weapon nanti. Sekarang, pose get down. Bila-bila Bandai postkan Gundam macam ini, sebenarnya mereka action saja depan kita. Saja-saja tunjukkan artikulasi sesuatu kit itu memang tinggi. Namun, kita boleh lihat mereka tambahkan banyak gimmick kepada lututnya. Saya ingat tiada knee shifting armor gimmick, tetapi ada pula. Dan Bandai buat double knee shifting armor gimmick. Lututnya membuka 2 kali. Dahsyat gila. Saya tidak pernah lihat gimmick ini dalam kit real grade. Juga, jari kaki dia boleh alih memberinya kestabilan. Dan perisai peha dia boleh alih macam Nu real grade. Akhirnya, bahagian betis dia akan alih memberikan kakinya lebih banyak artikulasi. Canggih lah tu. Funnels dia fleksibel untuk buatkan gaya power down kalau suka. Dan di bahagian sayap kita lihat di mana beam saber dia disimpankan. Sekarang, aksesori. 2 efek, 3 pedang. 1 disimpan di lengan kiri. Saya rasa ada gimmick pop-up. Dan 2 yang lain di dalam sayapnya. Adapter action base dia berbeza dengan Nu real grade, tetapi digunakan dengan cara yang sama. Asingkan backpack dan sandwichkan adapter itu. Ini bagus. Saya katakan anda akan mencapai pose aerial terbaik dengan cara ini. Tidak ada hyper mega launcher di sini, jadi sorry. Juga cockpit boleh buka dengan 2 cara, seperti Nu. Nikmati kandungan ini, sila subscribe dan tekan loceng notifikasi. Sebilangan hobbyist berkata mereka tidak mendapat notifikasi ketika saya mengeluarkan video baru. Jadi sila tekan loceng notifikasi. Juga terima kasih banyak-banyak atas subscribe anda dan support anda semua. Saya amat menghargainya. Okey, sekarang mari kita bincangkan tentang kawannya pula, high grade Nightingale. Nampaknya mereka menggunakan stiker sahaja dan bukan desain ini. Bagus kerana kalau harus letak stiker atas lambang macam itu, ia akan nampak hodoh nanti. Jadi stiker no problem, tapi water slide lagi bagus. Bila kita letaknya sebelah Hi Nu lebih banyak detail lah kerana lebih kecil. Biasanya bila design kit besar, detail dia akan kurang. Dulu saya kata saya mahu Nightingale real grade, tetapi saya tukar pemandangan saya bila saya lihat gambar baru-baru ini. Jadi, let's compare. Mari kita membandingnya. Gambar pertama, lebih banyak decal. Kita lihat ada Neo Xeon, nombor 99 dan lebih lagi. Banyak redesign lah. Mari kita start dengan skirt tepi. Design baru ada side skirt dia nyorot di belakang skirt depan. Selain itu saya lihat lebih banyak detail pada skirt depan. Saya harap ia bukan sesuatu yang anda harus cat. Dan skirt depan memang nampak beza. Balancer depan ini juga ada lebih banyak detail. Bahagian putih, sekeliling skirt putih adalah part asing. Sama juga dengan part kelabu dalamnya. Alright, tak payah paint. Bagus. Tanduk dia juga lain. Sekarang ia nampak lebih serupa dengan Sazabi. Kepala dia juga kena redesign. Saya harap mono eye itu, mata dia boleh alih. Bahagian kelabu pipe, lengan juga lain desainnya. Dan sini kita lihat perbezaan terbesarnya. Part merah di ketiak dia hilang. Mungkin Bandai buangkannya supaya menambah artikulasi? Ya, mungkin. Selain itu ada banyak warna kelabu kepada bahagian collar. Harap bukan sesuatu untuk cat. Thrusters dia pula lebih besar pada bahagian bahu. Stand belakang juga lebih tinggi dan tangki belakangnya lebih tersembunyi. Juga design funnels dia juga lain. Dari pandangan belakang, wow, nampak lain lah. Sayapnya lengkung lebih tinggi
Dan exhaust semua dalam sayapnya lebih besar berbanding RE100 dari segi skala. Saya rasa mereka juga menambah lebih banyak detail ke belakang perisai dia. Kita ada 3 tangki belakang, dia juga diwarnakan kelabu lain. Bahagian merah, lengan juga ubah. Sekarang kita boleh lihat di mana perisai dia dipasangkan terhadap lengan. Kakinya lebih besar dan lebih detail kepada tumitnya. Itulah semua gambar untuk perbandingan. Sekarang mari kita lihat gambar baru. Ya, Nightingale kelihatan paling gempak ketika di udara. Dan ini cukup menarik. Seseorang memberi komen, dia kata tidak tahulah bagaimana postkan kit ini. Saya berfikir anda berpostkannya seperti kereta kebal. Ya, macam itu. Tetapi di sini kita dapat melihat bahawa kit ini dapat melakukan banyak perkara post jenis lain. Kami mempunyai sub-arms, tangan tambahan. Ini menjawab banyak permintaan hobbyist. Banyak hobbyist meminta sub-arm. Sekarang kita dapat. Saya dengar satu kabar angin yang kata kit ini akan ada cockpit. Tetapi bukan cockpit penuh macam master grade. Tetapi bentuknya. Ya, saya excited untuk gimmick itu kerana saya suka details macam itu. Dan mereka kata cockpit Nightingale ada dalam kepala. Kita juga perhatikan kakinya boleh membongkok ke bawah. Ini wajib untuk semua pos terbang. Selain itu, desain bahunya sangat beza berbanding RE100. Saya hairan kenapa ada ball joint di perisai sini. Adakah anda tahu? Sila komen di bawah. Sekarang melihat aksesorinya. Kapak utamanya ada 4 beam effect. 2 jenis lain. Menakjubkan. Sekarang ada 4 pedang. Saya hairan di mana anda perlu letak 4 pedang ini. Kerana kalau ia macam sazabi, anda akan simpannya di dalam lengannya. Tetapi kalau anda nampak gambar ini, macam tidak boleh simpannya. Mungkin simpan dalam beg plastik sajalah. Akhirnya, nampaknya ada meriam pada bahagian perut. Ini memberitahu kita Bandai masih pedulikan kit ini. Juga bahagian funnels dia nampaknya diperbuat oleh beberapa jenis part. Ya, adakah Shah bangga dengan kit ini? Sudah tentu. Nightingale bukan real grade, tetapi melihat gambar-gambar ini, saya rasa puas hati dengannya. Saya harap kit ini akan menjadi satu kit walaupun dia high grade, standardnya hampir macam real grade. Ya, macam Moon Gundam atau Origin Gundam. Sekali lagi, saya rasa kit ini akan menjadi Nightingale tergempak. Apa pandangan anda mengenai gambar yang dikemas kini? Atau harapan anda untuk 2 kit ini? Sila komen di bawah. Jika anda menikmati video ini, sila beri like atau subscribe. Sila tekan ikon loceng notifikasi juga untuk tidak ketinggalan video terbaru saya. Okay, geng hobbyist semua, terima kasih atas menonton video ini. Keep things awesome, keep the hobbies going, and keep the hobbies alive. Nama saya Toyama23, signing out.